Assalamualaikum, saya Akizuki please. So nampak tak apa yang pelik? Korang rasa apa yang pelik? Cuba komen dekat bawah. Sebenarnya Akil dah beli kamera baru. Ya Allah, sumpah cantik gila weh. Tapi masalahnya kamera ni berat. Beratlah, berat gila bagi Akil. Daripada handphone pula, kamera yang Akil pakai sebelum ni kecil, tapi sekarang ni sumpah besar dan berat. Tapi dia boleh setting-setting tau. Tiba-tiba boleh jadikan cerah. Ni cerah ke gelap eh? Oh, yang ni ni. Oh, nampak. Oh, nampak tu, nampak. Oh, tu dia. Tiba-tiba terang gila. Walaupun dalam ni agak malap. Sekejap eh. Ni memang dia nampak gelap kan. Okay, ni nampak terang balik. Wow. Okay, jadi kepada yang baru masuk tengok YouTube channel Akizuki, please jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting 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 ting. Okay, so video kali ni ringkas je. Akil nak tunjuk kat korang lah. Okay, sebenarnya semalam Akil ada nampak seorang pakcik ni di dekat kedai lah, CBE. Lepas tu Akil nampak dia berjoget. Masa tu Akil tengah nak cari barang tau, kena cari aiskrim. Akhirnya dia kena promote aiskrim masalahnya. Lepas tu tengah cari kat kedai sana sini sana sini, akhirnya jumpalah seorang pakcik ni. Pakcik ni dia, aku tak tahulah, pakcik ni berjoget-joget macam Michael Jackson. Dia berjoget-joget weh pakcik tu. Lepas tu akhirnya nak pandang sini ke nak pandang sini eh? Korang prefer A atau B? A atau B? Jom komen kat bawah, okay? So, okay, sambung cerita. Akhir akan tunjuk videonya kejap lagi pakcik tu. Okay, pakcik tu dia pun joget. Masa Akhir dah parking je, Abang Syah drive. Lepas tu, parking je, nampak pakcik tu berjoget. Pakcik tu berjoget-joget weh. Akhir pun macam terus keluarkan handphone, kita rakam. Sebab Akhir rasa macam, Akhir ingat nak post video ni dekat TikTok je. Tapi alang-alang tu, daripada post kat TikTok, baik kita post kat YouTube kan, ada faedah juga kan. Daripada kita post kat TikTok tak ada benda. So korang kena stay dulu tengok video ni, sebab Akhir nak tunjukkan korang video pakcik tu. Okay, korang tengok ni dulu. Pakcik, biar betul. Oh, dia ambil apa tu? Oh, joget. Oh, Michael Jackson. Michael Jackson. Oh, oh lah. Kenapa pakcik ni? Dia kutip sampah lah. Tapi kalau kutip sampah pun janganlah. Tu dia tengah lagu. Dia ketuk. Bagus. Oh, terbaiklah. Oh. Oh, dia kawan. Oh, berkawan. Pakcik ni okey ke? Tak apa, dia pergilah sana. Dah okey dah? Ha, dah tengok kan? Okey, pakcik tu dia ketuk weh. Dia ketuk macam ketuk pintu dekat tong sampah tu. Lepas tu dia buang sampah. Sebenarnya dia kutip sampah, tapi dia mengutip sampah dalam keadaan bergaya. Memang lawak pun ada. Tapi pakcik ni okey ke tak pakcik? Mula-mula Akhir rasa macam, sumpah rasa macam takut lah kan. Masa tu apa lagi, Akhir pun kena keluar daripada kereta tu sebab Akhir nak beli aiskrim, nak kena beli makanan. And then Akhir pun masuk kedai. Akhir nak masuk kedai. Lepas tu Abang Syah, Akhir suruh Abang Syah sambung rakam. Okay. Bila nak sambung rakam tu, korang nak tahu tak, Akhir keluar lah daripada kereta. Bila Akhir keluar daripada kereta je, Abang Syah terus rakam Akhir daripada Akhir kat dalam sampailah Akhir keluar balik. Okay. And bila keluar tu, Akhir tegur pakcik tu. Akhir tegur pakcik tu. Akhir tegur. Okay, korang tengok dulu video yang Akhir rakam tu. Yang Abang Syah rakam eh. Okay. Korang tengok ni. Makan Jason. Tak. Hati-hati.
Ha, Akil pun menari sikit je. Ya, Akil menari. Tapi Akil masa ni, Akil masih takut-takut nak tegur dia. Sebab Akil memang takut lah. Akil nak cari barang je. Akil cari aiskrim. Cari punya. Akil cari juga kat belakang tu. Korang tengok Akil ke korang tengok pakcik ni? Akil pun macam tak ada. Akil geleng kepala kat Abang Syah. Tak ada lah aiskrim tu. So Abang Syah dia sambung lah rakam. Pakcik ni teruskan berjuit. Silat ke? Macam silat pun ada. Ui, pakcik ni biar betul. Pakcik ni dia berjoget apa? Korang rasa macam mana? Korang cuba komen dekat bawah eh. Tengok melentik je pakcik ni. Pakcik ni memang ada bakat kan. Kan, kalau dia berjoget tu boleh buat show lah. Lepas tu Abang Syah cakap, Akil ni nak cari barang ke dia nak tengok orang ni menari? Ha, dua-dua Abang Syah. Akil nak cari barang, alang-alang tu Akil pandang-pandang dia. And then Akil pun keluar pintu. And Akil pun beranikan diri untuk tegur pakcik tu. Akil pun cakap, "Assalamualaikum pakcik." Lepas tu dia cakap, "Salam. Pakcik dah makan?" Dia kata pakcik belum makan. So Akil pun hululah sikit duit. Pakcik tu pun happy sangat. Ya Allah, pakcik tu banyak kali dia cakap terima kasih, datang lagi dek, terima kasih banyak, murah rezeki adik, semoga adik berjaya dunia akhirat. Dia doakan Akil, terharu Akil. Lepas tu dia joget lagi. Aduh, comelah pakcik tu. Okay, so korang boleh tengok Akil sedekah kat dia. Sebenarnya Akil korang dalam video tu korang tak nampak Akil cakap apa kan. Sebab Akil pakai mask. Sebenarnya Akil beranikan diri untuk tegur pakcik tu. Akil tegurlah, "Assalamualaikum pakcik." Lepas tu dia terpandang. Lepas tu Akil kata, "Pakcik dah makan?" Lepas tu pakcik tu kata, "Pakcik tu belum makan." Akil pun macam, "Oh, siannya pakcik tu. Mungkin dia menari-nari untuk hilangkan lapar ke kan. Kesian pakcik tu." So Akil sedekahlah sikit. Lepas Akil bagi je duit terus. Lepas Akil gerak je kan, terus pakcik tu pergi masuk dekat dalam CPE, dia beli makanan. So kesimpulannya, Akil nak cerita lah. Video ni pendek, ringkas je video kita. Ringkas-ringkas pun panjang juga kan. Tapi Akil tak tahulah, just nak cakap, kalau kita nampak orang macam korang nampak, betul ke tak orang ni, kita tak payahlah takut. Mungkin orang tu ada masalah masing-masing, masalah sendiri, masalah keluarga ke masalah apa, kita tak tahu kenapa orang tu jadi sampai macam tu. Apa kita boleh buat kalau nampak orang macam tu? Kita cakap baik-baik, kita tegur, and kalau kita mampu, kita tolong orang tu. Okay, so kalau korang nampak orang macam tu, kita tegur-tegur, tanya khabar dia, and jadi baik dekat semua orang. Okay? Alright. So dah pendek je videonya. Itu je videonya. Nak sebenarnya bukan sekadar nak tunjuk tu je. Nak tunjuk Akil ada kamera baru juga. Akil tak boleh unboxing lah video ni, sebab Akil ada kontrak dengan kamera lain. So tak boleh tunjuk kamera yang ini. Akhir ada tunjuk kamera yang lain lagi nanti. So korang kena stay tune. So apa pun Akhir boleh kata, semoga pakcik tu sihat selalu. Okay. And Akhir lupa nak bagi tahu, pakcik tu juga bukan main happy lagi. Satu happy, lepas tu dia kata jangan lupa datang lagi. Dia kata nanti datang lagi tau dekat situ. Oh, insyaAllah kalau ada rezeki, kita akan, bukan kita, Akil akan jumpa pakcik tu lagi. Mungkin Akil buat video dengan pakcik tu ke? Korang nak ke? Patut ke tak? Korang cuba komen kat bawah. Akil rasa pakcik tu duduk-duduk kat situ je. InsyaAllah kalau ada rezeki, Akil jumpa pakcik tu lagi lah. Pakcik tu baik je orangnya. Lagi satu, kena kutip sampah. Jangan buang sampah merata-rata. Okay? Lagi dah. Dah lah. Nak pandang sini ke nak pandang sini? Sebab Akil kalau pandang sini, Akil nampak diri Akil. Kalau Akil pandang sini, Akil tak nampak diri Akil. Akil nampak lens sahaja. So, terima kasih semua untuk video kita kali ni. Pendek-pendek sahaja. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting. Pakcik okey tak pakcik? Pakcik tak tengok YouTube saya. Pakcik ni tak tengok YouTube Akil kot. Sebab pakcik tu sibuk menari kot. Dia tengah sibuk menari sambil kutip sampah. Yang penting kena kutip sampah, okay? Jangan buang sampah merata-rata. Okeylah, jadi terima kasih. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting lagi. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye semua. Dia tak fokus. Kejap. Macam ni. Tak boleh lah. Okay lah, bye.